Assalamualaikum, hai. Selamat petang kepada para penonton. Petang ni, siapa yang nak tengok? Bella, saya nak tengok makeup lah, Bella. Saya nak tengok makeup yang jenis tutorial, Bella. Yang makeup tutorial itu yang senang, yang mudah, yang orang kata tak berberan-beran, tak beran-beran. Okey, boleh tengok. Ni, petang ni Bella nak buat makeup itu. Makeup apa? Makeup cepat gila. Ha, okey, bismillahirrahmanirrahim. Bella dah prep dah muka Bella seperti biasa. Tak mau nak ulang apalah. Hampa faham diri lah apa dia. Semua kalau makeup tu laju kah, cepat kah, apa kah, semua kah, kita kena bubuh semualah. Cat, nak bubuh ni, foundation. Tu, ni makeup balik cepat-cepat ni. Jangan lupa pakai primer, moisturizer tu penting, kena bubuh. Ha, tak bubuh tu makeup hang tu tak ada jas tengah ha. Tutup tanda awak tu. Tutup dah tu meluat dengan tu. Mau jerawat. Tak mau nak picit, baby kat dia lah, dia ada tang tu. Bella kurus lah, skirts. Nampak Bella kurus kan? Ya Allah, seronoknya. Kurus lah, Bella timbang turun 5 kilo faham? Bella timbang dekat apa? PMC kalau start tu ni. Pergi tengok kawan Bella tak sihat kan? Pergi timbang-timbang, ya Allah turun 5 kilo. Astagfirullahaladzim, seronok. Tengok dah berjin tak ada dah. Bubuh tanpa perut tu, bubuh tan dagu tu kurang dah bercin ada tapi tak banyak. Dulu kalau tidur nampak pun teluk lah. Ni makeup laju-laju. Tapi result dia cantik. Bella nak keluar sat. Tu dia tu. Dab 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 dab. Blam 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 blam. Tu dia tu tengok Bella makeup laju-laju petang-petang ni bukan je senang nak tengok orang makeup laju-laju dulu ni. Makeup dia cepat, mudah, ringkas dia sangat-sangat cepat. Lo ni orang tak mahu nak tengok makeup lama-lama, orang nak makeup tengok makeup cepat-cepat. Nah kalau lama-lama tu kalau contoh kita nak buat makeup yang tak tahuan sangat kan. Makeup link berdorang tu boleh lama. Tapi kalau ni makeup simple ni, senang. Kalau cik abang tunggu kat dalam kereta ke betul cepat sikit. Tu dia tu. Hui, elok nampak tu. Ni Bella pakai foundation Okaya, yang ni Bella pakai kod medium, kod memang kulit Bella lah. Kod Okaya ni memang elok lah. Memang lah elok. Ni foundation ni memang elok. Dia tak nak abang mana lah. Kalau pakai rasa niri lah elok tak elok. Memang dia ringan, tak rasa apa, kau nak rasa keras ke mulut ke pedak. Ni memang elok. Laki puji sayang segoknya. Berdia lagi sayang tu. Lompat ni tembus siling laki bukan senang nak puji. Laki payah nak puji ni. Tu dia tu. Tu dia ni. Makeup ni paling cepat di dunia. Kau tengok. Tu dia tu sopong dengan tumbuk sampai belajar tu. Bubuk dia. Woi, apa diam sikit nanti mama nak pergi kutip tak pukul salah satu tu. Tu dia ni nampak tumbuk. Tumbuk sampai belajar tumbuk sampai belajar nyanyi sedap. Tu dia. Mulut macam dengan Michigan tu. Tu dia nampak. Hai Bella, saya Bella nak buat makeup paling cepat, makeup Surirumah ni tak boleh lama-lama. Ni Bella kalau keluar kan Bella makeup simple macam ni. Janji kita ni orang perempuan kena makeup walaupun ada jerawat seketul dalam tu. Kita ni orang perempuan kena makeup. Kalau tak makeup, dia natural beauty kita ni. Faham je lah. Kalau makeup tidur muka kita lagu mana? Dia kena makeup juga, tapi makeup yang orang apa yang minimal tu kan. Ni makeup yang minimal lah ni. Tu dia tu. Lucu. Okey, orang ramai dia kata Bella saya ni muka berketul-ketul. Tapi awak saya makeup muka saya tak flawless pun. Mana abang bagi ni. Muka kalau ada jerawat yang timbul-timbul macam gunung ganang macam ni. Okey, contoh dia ni. Sorry, takkan flawless. Tu tadi tak boleh buat apa sebab dia bengkak. Tapi kalau parut jerawat hitam ke apa ke parut ke lagi penetap lagi. Merah-merah ke apa kita boleh cover, tak ada masalah. Tapi kalau hak kena timbul-timbul ni make up pilah. Pakai tiba dan dia lapak lagu tu lah. Tunggu dia surut dulu. Sebab tu orang kata rawat skin kita dulu baru make up lagi on. Sebab tu lah suruh pakai siram-siram tu kena pakai tu. Siram-siram. Toner tu penting. Nampak lagi. Tu dia. Toner tu penting untuk muka, moisturizer. Lepas tu scrub. Bella awak ni kulit hidung saya ni ada apa biji-biji. Tambah-tambah kalau kita make up dia nampak rutu-rutu. Tu dia blackhead, black white dia terlalu banyak. Sebab tu kena scrub. Faham tak scrub? Scrub kat rasa bila buat lambak. Scrub tak hidung tu seminggu sekali kan. 2 minggu sekali. Jadilah. Bila kita scrub tu betul dia blackhead white tu dia kurang lah. Barulah make up nampak lembut elok muka tu. Tu dia tu kena letak dah tu. Okey, bila kita pakai foundation macam ni, Bella pakai foundation apa Bel? Foundation Okaya kod medium. Harga dia RM79. Jangan risau, tahan lama. Tahan 3-4 bulan.
Atau lebih atau 5 bulan. Ikut penjagaan kita lah, pemakaian kita. Kalau kita duk pakai kerat-kerat lambat, cepatlah habis. Kalau kita pakai jarang-jarang lambatlah habis. Okey. Lepas tu kita ambil loose powder, kita dek guni. Ni makeup simple. Orang ni bawa makeup simple. Tengok orang tu nama makeup simple tapi bubuh dengan berbulu-bulu mata apa semua tu kan. Ni macam makeup daily lah. Ni makeup daily. Ni siapa nak makeup daily lu guninya. Janji kena perak muka, kena pakai primer. Penting tu, penting. Belah-belah. Bubuh tak celah-celah ni tutup habis. Hai Bellaz. Ya saya, Assalamualaikum. Nama saya Nabilah Zuliadaini. Ni, makeup lagu mana pun tolong pakai bedak. Duk tak mahu nak pakai bedak, tu susah payah sikit lah. Bila kita pakai bedak, makeup kita tu lagi tahan. Kalau contoh kita tak pakai bedak, tak pakai bedak, dia makeup dia, foundation dia tu dia cepat sayang, nanti dia tak berapa nak tahan lah. Lepas tu, dah pakai loose powder, janganlah pakai compact powder. Faham tak? Tapi kalau nak pakai kedua-dua, ikut suka, ikut keselesaan abadi. Tu dia tu. Bila dah kita bubur loose powder apa semua lagu tu, kita gabung-gabung je sikit. Diam sikit Pak. Bagi lepas diam sikit Pak. Oi, tak larat dah. Dah berperang ni. Dia. Okey. Siap jual makeup 15 minit je. Okey. Nampak tu bila berbedak, ya Allah gebunya Bella. Bila dah berbedak lagu tu, bubuh pembayang mata sikit. Pembayang mata tu orang bagi eyeshadow ni. Nampak ni eyeshadow. Ni eyeshadow terbaru daripada Khaf. Oh my god, lawa gila tu. Cantik. Semua colour nude. Kita nak keluar dengan duk hentam bubuh colour ni. Nak bedak apa? Loose powder. Bella pakai loose powder ni, Okaya. Loose powder dia memang elok, gebu, lepas tu dia soft. Dia memang ringan. Bella suka jenis ringan, tak mahu nak muka duk jadi tu tak mahu. Okey, lepas tu pembayang mata kalau nak bubuh, tak saja bubuh kalau gelap-gelap sangat. Sebab ni adalah makeup daily. Makeup hang nak pergi duduk takat hang nak naikkan seri sahaja, okey? Ambil colour ni. Lepas nampak dah. Ambil colour dia pakai tangan pun tak apa. Tu dia colour dia pigment elok ni, pakai tangan pun tak ada masalah. Tu dia tu blend gitu. Tu dia ada konyo. Ada konyo. Ni makeup ni sesuai untuk orang perempuan yang tak mau duk makeup 4-5 jam. Bubuh hang nak makeup sementara. Makeup daily takkan nak pergi kedai. Bukan pergi kedai ni, nak pergi Tesco. Makeup ni nak pergi Tesco, nak pergi restoran, nak makan dengan anak lelaki siap-siap kan. Boleh. Nak pergi keduri pun boleh makeup ni. Tak ada masalah, tak ada siapa nak halang. Tu ambil bubuh pembayang mata pakai tangan pun tak apa. Tapi kalau nak bubuh pembayang mata, jangan dia pakai jari ni. Jari ni dia kasar sikit kan. Dia kena ambil jari hantu, jari manis, jari apa ni, kelingking. Tu dia tu. Bubuh pembayang mata macam ni. Janji blend. Tu dia. Saya boleh belakang. Kalau saya nak kecek kelakar pun boleh. Nampak tak ni? Guna hak jari hak tengah tu. Nampak tak? Bubuh ni. Jangan lupa lah blend-blend ni sikit. Jangan bagi nampak colour dia cerah sangat. Terang sangat. Kena nampak sama-sama gitu. Nampak? Comel tak? Comel tak? Jangan dah. Lepas tu, pakai eyeliner. Eyeliner ni kalau Bellaz lah. Kalau Bellaz, memang Bellaz pakai eyeliner. Sebab apa? Sebab dia akan nampak mata kita tak letih. Bila kita pakai ni, pakai maskara, mata nampak macam letih, tak larat kan. Bagi mata Bella lah. Bella bubuh paling layang-layang sekali. Tu dia. Tu. Set. Tu dia Bella senyap sunyi. Ni sabar. Bubuh halis pergelidi tu atas mata tu. Ikut balik je. Tu. Nanti sekejap ni. Ikut balik je. Tu dia. Tu ikut balik saja. Senang kelak. Nampak tak? Beza dia bila kita buat eyeliner. Ni orang panggil daily eyeliner, okey? Yang biasa-biasa punya eyeliner, nampak? Kita buat bagi mata kita tu tak nampak, tak berapa nak letih. Bella, kalau tak pakai eyeliner, buat maskara, orang kata Bella letih ke? Tak lah kan, nak letih dah. Terlebih letih dah Bella kata. Ngang tu dia. Tu, pakai eyeliner kecoh. Nampak tu? Sudah. Bila dia buat eyeliner, contohlah siapa yang bulu mata dia jenis turun ke bawah tu, kena kepit. Penting sangat dia punya pengepit bulu mata ni. Ambil
tok dan tu hang kepit lagu ni. Lagi dia tak melentik, lagi tu hang dengan duduk lepas pengepit ni. Lepas sikit-sikit lah. Dia bukan macam ni tau, kepit-kepit macam ni. Setengah orang bila nampak banyak sangat dia kepit, dia tok macam ni. Okey, kadang ada setengah dia kira 1 sampai 8 ataupun dia macam ni. Betul dah. Bukan dia tak akan ni. Dia kena 1 2 3 lepas tu tekan pula 1 2 3 lepas. Habis tu kita tekan lagi 1 2 3 lepas. Confirm melentik. Lepas tu buah maskara. Nampak Bellaz buah maskara? Lo makeup ni elok simple. Kenin Bella tak ada nak buat lagi, sabar Ustaz. Baru berapa minit ni bubuh. Makeup daily ni lawa. Baru 15 minit. Allah, makeup mudah. Pakai maskara Cik Puan Gorgeous. Maskara dia elok weh, tak mohong nampak ni. Pakai bubuh maskara tu dia melentik elok lah bak hang ni. Tu melentik elok lah long sikok duk rasa tu. Long angkat bakus sendiri Bella tu dia. Bubuh pengepit ni, pengepit lepas kepit lepas. Kepit lepas. Ada melentik lah bulu mata tu. Nampak? Pakai dengan maskara Cik Puan Gorgeous ni elok. Bella suka maskara CPG ni sebab apa? Dia senang remove. Satu lagi dia tak hitam mata, dia keluar seketul. Tu bubuh bulu mata. Tu dia bulu mata lagu ni elok lebat hang. Ya Allah, tu. Tu RM29 je maskara dia. Murah lah. Lagu tu senang. Makeup daily tu dia maskara elok dah. Okey. Lepas tu kan bawah mata Bella tak buat dah. Bawah mata tu Bella bubuh maskara terus. Bella tak bubuh dah pembayang apa. Bella bubuh bahagian atas je. Okey, Bella buat lagu tu. Bubuh lagu ni nak. Bubuh lagu tu bagi dia ada je bulu mata. Bubuh lagu ni. Ni dia tak boleh nak laju-laju sebab dia pakai maskara, dia kena slow sikit. Ni pun habis laju dah ni. Maskara ni habis laju dah bubuh ni. Tu toin tu. Tu bubuh maskara bagi nampak dia bulu-bulu selai dua tu jadilah kan. Kita kena shading. Shading pula Bella. Shading pula. Shading kalau saya memang saya shading lah. Saya nak bagi nampak hidung saya macam dengan kajul. Saya pakai tangan je shading. Saya ambil palette Khaf ni, color ni juga, color light juga. Tu shading pakai tangan tu. Ya Allah, mudahnya. Lepas tu kita kena blend aja. Kena blend elok-elok. Kena blend lah elok-elok. Kena blend elok lah. Kena pakai brush juga. Blend. Bagi cepat sikit. Terlambat. Takut tertonyok. Kita keluar foundation tak gini. Tu dia tu. Hidung tu kita shading ala-ala kadak lagu tu. Ala-ala kadak. Apa khabar sihat? Sihat. Alhamdulillah Haslinda. Akak Bella harga maskara berapa tu? Harga dia RM90 pula dah. RM29 je. Murah kalak. Tu dia lah. Kita bubuh pipi merah. Tu dia pipi merah. Kena pakai lah pipi merah. Tak pakai pipi merah tak lawa. Saya pakai pipi merah, pembayang pipi merah ni daripada Anas. Dia punya pembayang pipi lawa gila. Senyum. Dia nak pakai blusher kan lagu ni. Nak pergi mana kau Bella laju-laju ni? Nak pergi makan, tak makan lagi. Tu dia tu. Bubuh pipi merah. Nampak jerawat seketul tu tak apa. Orang kata pemanis wajah. Bubuh senyum ni. Ni dia ni lawa lah. Dia punya blusher lah. Elok ni. Yang ni kot dia peach please. Peach please. Dia colour-colour dia orangey sikit kan. Dia nampak macam elok lah merah-merah. Elok cantik je. Tu. Bol gitu. Lah elok bahang. Tu dia tu. Lecu. Jadilah buat merah-merah lagu tu. Lagu ni pun dah nampak luxury elok je. Jadi kena ada pembayang merah ni, kena ada. Bella beli kat mana blusher ni? Ni blusher ni beli dekat Anas Kosmetik. RM45. Banyak ramai je blusher dia. Memang elok blusher dia. Yang ni favorite Bella, code peach please. Ni yang code Bella pakai ni. Elok. Lo tu. Elok. Jadi lagu tu elok kan. Lepas tu kita pakai lipstick. Kening sabar saat lagi Bella tunjuk. Okey, Bella nak pakai MUAH by Bellaz, kod dia ni lawa. Bismillahirrahmanirrahim. Lo tu, tengok tu. Ya Allah. Bella punya suka kalau ni lagi ni. Yang ni kod dia. Lawanya. Aku main lawa kalau dia ni. Untuk orang perempuan nak keluar daily kena pakai color-color lagu ni elok. Tu. Ya Allah eloknya. Yang ni kod dia. Kod dia top sale. Hot selling di Bellaz Beauty. Cantik je color dia.
Tu. Loh, tu tengoklah colour dia tu. Aku suka tu botol lebih tapi ni. Kau botol lebih. Luat lah. Dia suka dia buat mulut Angelina. Sabar saya duk tengok cermin tepi ni. Tu. Loh, elok ai colour dia weh. Tu. Tu dia. Dah lawa dah ni. Pakai lipstick colour dia. Tak puji pun nampak hamba ni. Lawa ke dia bila tanya ni. Pelantin tak? Pelantin. Tu tengok tu. Hello, hai. Saya MUA Bellaz. Hello, hai. Assalamualaikum. Hai. Saya Siti Nurhaliza. Alamak, Siti terlebih mulut tepi ni. Tak apalah, dia terlebih tu dia nak buat mulut Angelina Jolie. Lepas tu kita nak letak lah bagi macam shiny sikit kat pipi kita kan. Dia macam nak bagi shiny sikit. Luar makeup ni. Tengok tu makeup ni. Ya Allah. 20 minit siap dah. Ni tengok dia beletik-beletik ni. Kalau tak beletik tu lagi cepat. Bagi shiny sikit. Okey, kita nak buat kening. Kita nak buat kening apa? Kening kita nak buat kening mau tak mau. Kening biasa-biasa. Tengok ke bila nak buat kening biasa-biasa. Kening Khaf. Tu dia pelantin keluar ni. Bella nak make up boleh. Boleh 100 kepi pun tak apa. Kalau dia make up lagu ni Bella mau. Saya terkeluar lagu ni. Ya Allah, Bella suka ni. Dia foundation Okaya kan. Dia ringan ni, tak rasa apa. Tu buat kening lagu ni. La ilaha illallah tu. Islah tu. Hai, Assalamualaikum. Okey, ni kita panggil kening ni lah biasa-biasa. Lawa lipstick cantik lawa, seriously. Yang ni MUAH by Bellaz kot dia. Memang tak melekit langsung elok gila. Memang tak melekit. Apa rasa ni rela tak tahu nak habaq lagu mana. Memang elok. 99% tidak melekit, elok, ringan, tak tahu nak habaq. Elok lah MUAH by Bellaz woi. Siapa yang kaki makeup, yang tak apa nak kaki makeup kena pakai MUAH by Bellaz. MUAH by Bellaz ni edition dia soft lip matte, memang elok. Tu dia tu. Tengok kening Bella tu. Kening mau buat kening terangkat-terangkat ni. Allah buat dia jadi tu kening terangkat-terangkat ni. Mau tak mau. Nampak ni. Mau ke tak mau ke. Tu dia. Lah ni dia jadi hari meru pula dah. Dia. Tu. Siap. Pelantin. Kita nak adjust kita punya tudung pula dah. Tu dia tu, set. Belik tudung Bella. Belik tudung Bella. Dia lighting tu. Lecup. Lah ni Bella memang orang kata apa? Memang Bella memang kurus lah. Memang timbang tu Bella turun 5 kilo seronok. Ilah ta'ala memang turun 5 kilo. Tu dia. Nampak tu dah bercim kurang. Perut-perut pun tak ada gelebih-gelebih dah ni. Kena letak ni Shanteq lotion ni. Letak hari-hari dia memang panas elok. Lotion. Sudah tak sebab banyak-banyak lagi panas. Nak jenis ribet. Sebab dia memang panas elok. Dia memang membakar lemak-lemak yang berlebihan tu. Lepas tu hang minum lengah-lengah ambil bubuh. Paling elok kali kalau hang pakai senaman. Orang yang lepas bersalin tu wajib pakai ni. Lepas bersalin tu kan kita nak bagi perut kita bagi hangat-hangat. Orang dalam pantang tu dia kena hangat-hangat elok. Baru elok kan. Rahim kecut elok kan. Tu dia tu ambil ni. Shanteq lotion ni memang famous gila. Memang ramai gila guna. Okay, Bella adalah satu testimoni ni memang best. Very very recommended. Okay, dekat Bellaz Beauty pun Bella ada joy. RM RM40 sahaja. Okay, I'm done makeup untuk petang ni. Thank you so much pada yang tengok Bella. Yang penting lecup. Kan? Lecup kan? Shanteq lotion tu memang best gila. Yes, memang best. Saya bukannya saja ke kan? Memang best. Hampa kena pakai and kena try. At least beli satu try dulu. Confirm akan repeat lagi. Okay, bye-bye hampa. I love you too so much. Pelantin Bellaz. Thank you Siti Umaira. Thank you hampa. Nantikan selfie daripada kami.